Dan mereka mengkaji apakah bentuk gelombang ini. Gelombang ini gelombang gamma. Gelombang gamma ini selalunya keluar ketika kita sedar. Ketika kita sedar gelombang gamma keluar, maksudnya ketika hampir kita mati, kita sedar. Ketika kita hampir mati, gelombang ini kan kita sedar. Kita tahu kita akan pindah, tetapi masa tidak boleh diundurkan lagi. Inilah pentafsiran Doktor Islam. Mereka mengatakan bahawa gelombang gamma ini ialah gelombang ketika kita sedar. Dan maksudnya ketika hampir kita lucut nafas, roh berpindah, kita sedar. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirrahmanirrahim, wa binasta'in. Assalatu wassalamu ala syafil anbiya'i wal mursalin wa alihi washabihi ajma'in amma ba'du. Yang saya kata Imam, muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah dapat bersyukur dapat bersama dengan para jemaah pada malam ini. Dan saya mohon maaf, tajuk malam ini agak lain pada biasa, yaitu tajuk daripada khutbah Jumaat yang lepas. Tajuk khutbah Jumaat yang lepas bertajuk kematian yang pasti. Saya ubah sedikit dengan mati itu pasti. Dan izinkan saya untuk mengulas sedikit daripada khutbah yang dikongsi oleh Jais untuk jemaah sekalian. Dan kita mulakan dengan ayat surah Al-Asr. A'udzu minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Demi masa sesungguhnya manusia itu dalam kerugian, kecuali mereka yang beriman serta beramal soleh dan berpesan dengan kebenaran dan berpesan dengan kesabaran. Itulah 4 golongan mereka yang tidak rugi. Mereka yang beriman, beramal soleh dan berpesan kepada kebenaran, berpesan kesabaran, melakukan amal ma'ruf dan nahi munkar, dan itulah kejayaan. Dan setiap kita akan diuji dalam dunia ini. Dalam satu hadis yang diwakilkan oleh Ali bin Tamizi, Rasulullah bersabda, amar ummati min bani sittin illa sabin wa aqalluhum man yujazu dhalik wa aqalluhum man yujazu dhalik. Umur umatku di antara 60 hingga 70 tahun, dan sedikitlah mereka yang melepasi jarak tersebut. Sedikitlah golongan umatku yang melepasi daripada selang 60 ke 70 tahun Hijriah. 70 hingga 60 hingga 70 tahun Hijriah, ataupun 58 tahun hingga 68 tahun Masehi. Sebab 60 tahun Hijriah itu sekitar 57 tahun Masehi. Dan itulah perkiraan kita ialah tentang Hijriah, dan tahun yang Allah sebut Al-Quran, yang Rasul rujuk ialah tahun Hijriah. Tapi kita sekarang lebih fasih, lebih memaham, lebih biasa dengan tahun Masehi, dan kita tukar kembali kepada tahun Hijriah apabila kita bincangkan tentang hadis dan Al-Quran. Inilah statistik yang dikeluarkan oleh dunia. Mereka yang berusia lebih daripada 65 tahun hanyalah 5%. Sangat sedikit. Dan umur 60 ke 70 tahun ialah usia untuk kita bersedia untuk kematian. 60 tahun ialah usia untuk kita bersedia. 58 tahun masih, maksud saya. Dan kajian ini dilakukan oleh Barat. Mereka mengatakan penduduk sekarang 5% ialah orang yang melepasi 60 tahun ke atas. Mereka membuat satu proyeksi, satu kajian yang menunjukkan bahawa dunia semakin sihat, dunia semakin maju, teknologi semakin hebat, dan perubatan semakin canggih. Mereka menjangkakan bahawa dalam 50 tahun akan datang, yang melibatkan dengan 60 tahun ke atas akan mencapai hampir 15% ataupun 20%. Tetapi jangkaan mereka meleset. Sebaik saja setiap 1 tahun kita lihat ada peperangan yang besar, golongan tua atau korban.
Yang berlaku di Ukraine, yang tua tidak dapat lari. Mereka terkorban. Yang kemudiannya Allah datangkan dengan bencana COVID-19 2 tahun, 3 tahun, dan Allah hapuskan seluruh yang mereka katakan 60 tahun ke atas. COVID menyerang mereka yang ke atas 60 ke 80 tahun, dan mereka semakin lama semakin kecil peratus, dan kekal apa yang Rasulullah sebut bahawa umatku di antara 60 hingga 70 tahun Hijriah. Inilah sebelum COVID mereka buat satu proyeksi. Mereka mengatakan bahawa sehingga Amerika telah mencapai 80 tahun, sudah ramai yang mencapai 80 tahun. Tetapi selepas COVID begini, semua yang 80 tahun berakhir. Allah kembalikan semula kepada 60 hingga 70 tahun Hijriah, 58 tahun hingga 68 tahun Masehi. Inilah yang kita nak bincangkan, dan inilah khutbah. Khutbah membawa mesej kematian. Dan apakah kita bersedia? Dan inilah peringatan untuk saya dan untuk kita juga, untuk anak-anak kita dan untuk jemaah sekalian. Usia tua yang sudah melampaui 70 tahun, 80 tahun ialah usia yang sangat-sangat jarang sekarang. Dan mereka yang bertuah, mereka yang Allah lanjutkan kepada 60 tahun, 80 tahun, dan mereka harus bersyukur sebab mereka lah dianggap golongan yang rare, golongan yang sedikit. Dan apakah yang kita isi sepanjang usia kita untuk mencapai usia tersebut? Dalam satu hadis yang lain yang diriwayatkan oleh Ibn Wajah, yang diriwayatkan oleh Ambarah radhiyallahu anhu, qala kunna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi janazah fajasa ala syapil qabri. Dan satu hari kami bersama Rasulullah untuk mengumpulkan mayat seorang sahabat, dan Rasulullah berada di atas bibir ataupun di atas tebing kubur tersebut. Maka Rasulullah menangis hatta balla thara, dan sehinggalah air mata ini jatuh ke atas tanah basah. Dan kata Rasulullah, ya akhwati, ya akhwani, limizliha fa'idu, dan kita semua akan seperti ini. Kita semua akan berakhir. Kita akan semua akan di satu masa akan dikumikan. Fa'idu, dan segeralah kita bersedia. Sedialah bersedia, kematian boleh datang bila-bila masa. Sedang berjalan, sedang bercakap, sedang bagi kuliah, sedang solat, sedang bermain, sedang berpesta, semuanya kita lihat mereka pergi satu demi satu. Giliran kita akan tiba. Dan inilah perkara tema kita hari ini, tema yang tidak menyenangkan, tema yang menyeramkan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wallahu lakum tsumma tawakum wa minkum yad'u ila zalil umri likaila ya'lamu min syai'a innallaha alimul qadir. Dan Allah mencipta kamu, kemudian mewafatkan kamu. Allah mencipta kamu dan Allah mematikan kamu. Dan ada kamu ada yang dilanjutkan usianya sampai azalil umri, ila azalil umri, sampai usia yang tua bangka. Likaila ya'lamu min syai'a, supaya dia nyanyuk dan tak tahu apa yang dia pernah tahu. Dia tidak tahu apa yang dia pernah tahu. Maksud nyanyuk, innallaha alimul qadir, Allah Maha mengetahui, Maha berkuasa. Dan kalau kita dapat balik usia 80 tahun, dapat balik rumah kita dengan sempurna, alhamdulillah. Kadang-kadang Allah menarik apa yang Allah berikan kepada kita, ingatan dan sebagainya. Di barat banyak yang terima penyakit seperti ini. Mereka keluar rumah dan tidak boleh kembali semula ke rumah dengan penyakit eczema dan sebagainya. Dan Allah mengatakan satu masa Allah lanjutkan umur dan Allah wafatkan manusia, dan Allah ada yang lanjutkan sehingga dia tak tahu apa yang dia tahu. Yang dia tak tahu apa yang dia pernah tahu, dan itulah umur yang Allah berikan, masing-masing ada kadar masing-masing. Dan kita dipertanggungjawabkan setiap yang kita buat, dan apakah kita bersedia untuk bila masa. Hamka pernah membuat perumpamaan. Dia kata kita singgah di satu tempat, kemudian kita sebenarnya berlabuh di sebuah pulau, dan kita sentiasa ingat hati untuk kembali ke kampung halaman. Sebaik saja kapal datang untuk menjemput kita, dan kita harus gembira, dan kita segera kembali ke tanah air kita, sebab kita sekarang dalam musafir. Itu kataan Hamka. Sentiasa kita bersedia dengan beg kita, seperti kita seorang musafir, dan bila kereta api nak tolak, dan kita segera mengambil barang kita dan terus dengan perasaan gembira untuk kita bersama-sama meneruskan perjalanan kembali ke kampung halaman yang abadi. Para jemaah sekalian, Rasulullah bersabda dengan satu
nikmat iaitu nikmatan maupun fihi ma katsirun min as-sihah wal faragh. Kita lupa dua nikmat yang besar, iaitu as-sihah, kesihatan kita, dan al-faragh, dan masa lapang kita. Dua masalah ini ialah perkara yang kita lupa kadang-kadang. Sihat kita, bila kita sedar nikmat sihat ini bila kita sakit. Bila nyawa sudah berada di kerongkong, baru kita ingat bahawa nikmat yang sihat itu cukup indah. Kita pergi ke hospital, pakcik sakit apa? Pakcik tak boleh buang air dah sebulan dah. Betapa sesa. Yang kita dapat lakukan dengan sempurna, apakah kita pernah bersyukur? Itulah soalan untuk saya, untuk Tuan juga. Kita sedar kebanyakannya bila nikmat telah berakhir. Bila nikmat berakhir, baru kita sedar bahawa masa telah berlalu. Masa tidak boleh dikembalikan lagi. Dalam hadis yang indah, Rasulullah bersabda, "Iqtanim khamsan qabla khamsin." Rebutlah 5 perkara sebelum datang 5 perkara. Hayataka qabla mautika, dan hidup kamu sebelum mati kamu. Wa sihhataka qabla saqmika, dan sihat kamu sebelum sakit kamu. Wa faragaka qabla syarika, dan masa lapang kamu sebelum kamu sibuk. Wa syababaka qabla haramika, waktu pemuda, ketika muda kita sebelum masa tua kita. Wa ghinaka qabla fakrika, dan kekayaan kita sebelum datangnya kefakiran. Rebut 5 perkara sebelum datang 5 perkara yang diwariskan oleh Imam Suyuti, yang kadang-kadang kita lupa. Apabila ibadah haji, masa muda kita lupa sebab kita kata boleh tangguh. Bila sudah tua, untuk berjalan daripada Mina ke Mazim, ke Mina juga ambil masa yang sangat lama, dan berjalan sejauh 7 km, dan orang tua tidak berlaku lagi. Inilah rebutlah peluang muda sebelum datang waktu tua. Syababaka qabla hamika, dan waktu muda kamu sebelum datang waktu tua. Waktu rambut masih hitam, jangan tunggu sama rambut sampai putih. Ambil rebut peluang, sebab masa tidak boleh diundurkan satu masa. Masa akan pergi dan tidak akan kembali lagi. Dan syababaka qabla hamika, waktu muda kamu sebelum datangnya waktu tua kamu. Dan nikmat tidur, nikmat yang nikmatan naum la yarfa illa man faqadaha. Nikmat tidur ni kita sedar bila tak boleh tidur. Nikmat tidur, tak boleh tidur. Kita tahu tak boleh tidur. Ada seorang pakcik pergi ke Darussyifah di Bangi. Apa sakit pakcik? Kata pengubat, saya tak boleh tidur dah. Berapa lama? 7 malam, 7 hari dah. 7 hari saya tak boleh tidur sedikit pun. Umur pakcik berapa sekarang? 70 tahun. Sebelum ni boleh tidur. 70 tahun boleh tidur, lupa. Bila 7 malam tak boleh tidur, itu yang resah. 70 tahun dapat tidur dengan sempurna, dan kita lupa nikmat itu. Nikmat tidur ialah nikmat yang sangat indah, tuan-tuan. Ada orang tak boleh tidur, dan itulah nikmat yang telah berlalu. Kita sedar nikmat bila telah berlalu selalunya. Nikmat hidup bila nyawa di kerongkong. Tuan-tuan sebati, sihataka qabla saqmika, dan sihat kamu sebelum sakit kamu. Seperti ini, ketika kita dalam ICU, letakkan oksigen di muka kita, kita teringat zaman kita dapat bernapas dengan sempurna. Dan satu masa kita berada di ICU, napas telah tersekat, dan sekiranya diangkat oksigen, napas kita akan tercorak-corak. Nikmat yang kita telah lalui selama puluhan tahun, sekarang kita sedar nikmat telah berakhir. Kita dalam ICU. Apa makna ICU, tuan-tuan? ICU maksudnya kita duduk dalam kaca. ICU, you see me. Dan tak ada siapa lagi masuk. Tak boleh siapa lagi masuk. Doktor, hanya doktor boleh masuk. Dan kita, tempat ICU adalah tempat untuk mengucap selamat singgah kepada kawan kita. Saya pergi dulu, tuan-tuan. Tuan-tuan ikut saya. ICU maksudnya tempat kita mengucapkan selamat tinggal pawai kawan-kawan. Saya pergi dulu, tuan-tuan ikut saya. Inilah masa yang disebut Rasulullah, sihataka, sihat kamu sebelum sakit kamu. Hayataka qabla mautika, dan hidup kita sebelum kematian kita. Inilah yang harus kita rebut, tuan-tuan.
usia umat Muhammad antara 60-70 tahun. Dan satu masa kita akan berakhir. Apakah yang kita tinggalkan? Masa muda apakah yang kita lakukan? Harta yang kita dapati apakah yang kita belanjakan? Dari mana kita dapat? Ke mana kita habiskan? Dan anak pinak kita apakah kita sediakan anak-anak kita untuk menjadi hamba Allah yang bertakwa ataupun sebaliknya? Walhamdulillah. Apakah iqtarabun nas hisabahum wa iqtarabun nas hisabahum wa hum fi muridun? Apakah mereka masih lalai? Hitungan sudah hampir perhitungan hari kiamat, tetapi mereka masih lalai. Ini pemuda kita yang lupa jalan kembali. Imma syakran wa imma kafura. Allah berikan jalan yang baik, jalan yang benar, tetapi mereka diberi pilihan. Imma syakran wa imma kafura. Mereka boleh pilih jalan syukur, mereka boleh pilih jalan kufur, dan mereka pilih jalan kufur. Sekiranya anak kita seperti ini, alangkah malangnya. Masa sangat terhad, masa muda sangat terhad. Pejam mata lama-lama. Ingat masa kita budak-budak itu, baru sekejap, macam semalam baru. Ketika kita pejam mata, kita ingat masa kita budak-budak itu masih baru sekejap, semalam, 2 hari lepas. Dan masa berlalu begitu lama, marilah kita ambil intibar. Terlalu sibuk dengan dunia, dan ini tema khutbah jemaah kita. Tema khutbah jemaah kita ialah terlalu sibuk dengan dunia. Kejar kebenaran, terlupa kita akan masuk tempat akhir kita. Inilah tema khutbah Jumaat yang lepas. Tapi kebanyakan kita bila lepas habis Jumaat, kita tanya apakah tema Jumaat ini? Ya, ada tema ke? Ada tema ke Jumaat? Kita lupa bahawa ini tema. Ya, saya ulang sekali lagi untuk muslimin muslimat juga. Muslimat barangkali tidak bersama kita di masjid. Saya ulang ini untuk sama-sama kita. Untuk saya sebenarnya. Kita terlalu sibuk sehingga berakhir, dan itulah kerja kita siang malam. Kadang-kadang lupa salat zuhur. Mari kita renungi sejarah kita. Asalnya kita tidak ada. Kita tidak ada asalnya. Allah wujudkan kita melalui mak dan ayah kita. Kita dalam kandungan ibu kita, dan kemudian kita dilahirkan. Kita menjadi bayi, menjadi kanak-kanak, menjadi remaja, dewasa, tua, mati, dan itulah satu life cycle kita akan berakhir. Setiap kita akan melaluinya, sama ada kita sempurna life cycle kita ataupun separuh jalan. Allah tentukan setiap kita ada nilai ataupun masa yang time zone kita masing-masing dan masa akhir kita. Dan Allah menyatakan, dan ini jugalah tema kepada Jumaat yang lepas. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul anzalna zakatul maut. Wa imma tawaffawna jukum yaumal qiyamati wa yaumal qiyamati man zahana nar wa dakhul jannata faqad faz wa mal khaytun illa mata'ul ghurur. Sadaqal azim. Setiap jiwa akan merasai kematian, za'iqatul maut. Setiap jiwa akan merasai kematian. Wa inna tawaffawna jukum, barang siapa sesungguhnya setiap kita akan disempurnakan ganjaran di akhirat nanti, yaumul qiyamah. Kita akan, apa yang kita buat atas muka bumi akan disempurnakan ganjaran itu, baik atau buruknya. Faman zuhani nar, siapa yang Allah hindarkan dari neraka, wadal jannata, dan masuk syurga, faqad faz, dia orang berjaya. Orang berjaya di sisi Allah ialah mereka yang terhindar dari neraka dan dimasuk syurga, itulah mereka berjaya, bukan dapat 12A. Bukan semata-mata dapat 12A, tetapi mereka yang Allah hindar dari neraka dan masuk ke syurga, faqad faz, merekalah orang yang berjaya. Wa mal hayatun illa mata'ul ghurur, dan kehidupan dunia ini semata-mata hanyalah kesenangan yang menipu. Ghurur, menipu. Mata'ul ghurur, kesenangan yang menipu. Dan inilah berlaku sehinggalah nyawa dikerongkong, maka berakhirlah dunia yang dikejar dan akhirat apakah yang kita selalu sedia. Mati datang secara tiba-tiba. Faiza ja'ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Bila sampai ajal seorang itu, Allah tidak lewatkan. Allah tidak percepatkan, Allah tidak lewatkan on the dot. Dan jantung kita berdenyut sejak daripada dalam rahim ibu kita sudah berdenyut. Usia 6 minggu dunia jantung telah berdenyut dan serta berdenyut sampai hari ini. Satu masa percayalah jantung akan berhenti. Pergerakannya akan berhenti. Yang bergerak dan akan berhenti, doktor dia tahu pada saya.
Dan kurang maut. Setiap jiwa akan merasa kematian. Cara kita mati, kata Imam Ghazali, cara kita hidup akan menentukan cara kita mati. Cara kita mati akan menentukan cara kita dibangkitkan nanti. Cara kita dibangkitkan akan menentukan cara tempat kita di akhirat nanti. Itu disebut oleh Imam Ghazali. Cara kita hidup menentukan cara kita mati. Dan selalunya kita perhatikan orang yang melakukan kerja itu sepanjang hayatnya, dia mati dalam keadaan tersebut. Mati datang tiba-tiba. Ada pembaca berita yang mati tengah baca berita. Wa idza jaa ajaluhum la yas'aluna sa'atan wa la yastaghfirun. Bila sampai ajal tidak pernah dicepatkan, tak pernah dilewatkan, just on the dot. Dan itulah yang untuk kita ambil peringatan. Dan ketika kematian kita, ketika bekerja, ketika bersolat, dan kita mohon supaya Allah berikan kita husnul khatimah. Dan kawan ini menjadi imam, jatuh, kawan naik menggantikan jadi imam, rupa-rupanya sudah pergi ketika solat. Penghayatan yang indah. Dan ada orang yang mati ketika menyanyi. Kita sudah tua tetapi kita sedang menari, menyanyi orkestra di atas pentas dan tiba-tiba jatuh. Bila sampai masa Allah tidak akan lewatkan. Wa iza jaa ajaluha wa iza ja'alhum la yas'aluna sa'atan wa la yastaghfirun. Bila sampai ajal mereka, Allah tidak percepatkan, Allah tidak lewatkan. Akan sampai masa kadang-kadang tengah kita solat, kadang-kadang tengah berpesta. Alangkah malang sekiranya berlaku pada kita ini, walhamdulillah. Ataupun ketika kita berpesta, wanita ini sedang melakukan lagu-lagu yang mengembirakan bagi mereka, tetapi datang ajal secara tiba-tiba. Dan ada yang mati ketika sedang berhibur. Ketika sedang berhibur dan mati secara tiba-tiba, cara kita hidup menentukan cara kita mati. Cara kita mati akan menentukan cara kita dibangkitkan. Cara kita bangkitkan akan menentukan cara kita ataupun tempat kita akhirat nanti. Kita sama untuk saya dan tuan. Bukan tujuan untuk menakutkan, tetapi marilah kita sama-sama renungi. Allahumma rzuqni husnul khatimah, dan kita sentiasa berdoa supaya Allah kurniakan pengakhiran yang indah. Dan doa-doa yang cukup indah ini dilakukan oleh umat Islam, memohon supaya kita berakhir dengan pengakhiran yang sejahtera. Kulladzi matu bil amsi kanu misluna yazun annahum sayu'ishu adad. Yang mati ini semalam bersama kita. Mereka sangka mereka boleh hidup sampai esok, tetapi mereka sudah pergi. Mereka yang mati ini, mereka bersama kita semalam. Mereka sangka mereka bersama kita lagi hari ini, tetapi mereka sudah tidak ada. Dan barangkali kita juga mengalami masa yang sama. Misluna, kanu misluna. Mereka juga seperti kita. Semalam mereka ada sama seperti kita. Hari ini mereka sudah ada. Sedangkan mereka sangka mereka dapat hidup sampai esok. Tidak. Bila sampai masa, kita akan berakhir. Dan Allahumma nas'aluka husnul khatimah. Kita sentiasa mohon supaya kita dapat pengakhiran yang baik. Dan Allah mengatakan dalam surah Qaf, a'udzu minasyaitonir rajim, wa ja'at dhulmatu bil haqq dzalika ma kunta minhu tahid wa nabi wasuli dzalika yawmul wa'id wa ja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Subhanallah. Dan telah datanglah sakaratul maut itu dengan benar. Dzalika ma kunta minhu tahid, kamu tidak boleh mengelak daripada ini. Dan hari ditiupkan sangkala zalikal mu'id, dan hari itu hari yang Allah janjikan, hari akhirat nanti. Wajat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, dan kita akan dipandu menuju pada Allah setiap dari kita bersama dengan pemandu kita, pemimpin kita, imam kita, dan kita bersama-sama menuju pada Allah, dan keputusan perpisahan yang kita lakukan sebagai kami akan diumumkan. Dan bahagialah mereka yang lulus dengan cemerlang A++, bukan sahaja kelulusan 12A di dunia, tetapi di akhirat lebih penting. Dan sekiranya gagal di akhirat, celakalah dia. Peperiksaan inilah muktamad, tidak ada ulangan dan tidak ada jawaban lagi kecuali syafaat yang Allah berikan melalui para rasul. Tuan-tuan yang mati, kita mati di mana saja. Bila sampai masa sama ada hospital atau bukan ada hospital,
Doktor muda apabila telah pensiun di situ, maka doktor muda sekarang sedang bergiat untuk kononnya menyelamatkan nyawa, tetapi ajal Allah telah tentukan. Kadang-kadang ke dalam perjalanan kita jatuh dan berakhirlah hayat yang kita tak tahu di mana. Kita tak tahu nasib kita, nasib orang lain kita telah perhatikan di mana-mana saja, nasib kita tak pasti. Kita selalu berdoa supaya kita berakhir dengan husnul khatimah. Tuan-tuan, wa idza ja'a ajaluhum la yas'aluna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabila datang ajal mereka, Allah tidak akan percepatkan, Allah tidak perlewatkan. Seolah tidak boleh diakhirkan, tidak boleh dikedepankan. Itulah ajal kita. Dan hari ini dalam satu hadis yang diberikan oleh Imam Tabrani, di antara tanda hari kiamat ialah munculnya kematian yang mengejut. Kematian yang mengejut, yang tidak bersedia, mati tiba-tiba. Ini antara tanda hari kiamat ialah kematian yang tidak lama sakit. Tiba-tiba saja jatuh dan berakhir. Antara tanda hari kiamat ialah banyaknya mati yang mengejut. Faja'ah, al-maut al-faja'ah, iaitu al-maut al-faja'ah. Maut al-faja'ah itu maksud mati secara tiba-tiba. Dan inilah dalam satu hadis lain yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi, Iza Allah bi'amdin khairan ista'malahu. Dan sekiranya Allah kehendaki seorang hamba itu perkara yang baik, Allah, Rasulullah kata ista'malahu. Para sahabat tanya, apakah maksud ista'malahu? Kata Rasulullah, yufiqu li'amalin soleh qabla mati. Dan sebelum matinya Allah berikan amalan baik kepadanya. Sebelum kematiannya Allah berikan sesuai dengan amalan yang baik. Sebelum kematiannya, itulah maksud ista'malahu. Dan a'udzu minasyaitonir rajim. Hatta idza ja'ala al-mautu qarabbi irji'un. Dan apabila sampai masa kematian seorang pada kamu, maka dia berkata, ya Allah, kembalilah aku kembali ke bumi. Kembalilah aku semula ke dunia. La'alli a'malu shalihan fima taraktu. Dan mudah-mudahan aku akan beramal soleh. Aku akan buat amalan soleh yang aku tinggalkan selama ini. Kalla innaha kalimatun huwa qaiha. Dan kata Allah, tak. Bila sampai masa, tidak boleh dilanjutkan lagi. Kalla innaha kalimatun huwa qaiha. Sebagaimana yang Allah telah tentukan, begitulah. Tidak boleh dilanjutkan lagi. Wa min warahim barsun illa yaumi barsun. Dan selepas itu dia akan berada di alam barzakh sampai hari berbangkit. Kita akan berada di alam barzakh sampai hari berbangkit. Allah tidak cepatkan, tidak kurangkan. Dan kadang-kadang ketika dalam profession kita tiba-tiba jatuh, usia masih muda, usia anak kepada kawan saya semalam baru 44 tahun, jatuh dan meninggal di hospital sedang. Bukan tua menjadi syarat kematian, bila-bila tua atau muda, kecil atau besar, kaya ataupun miskin. Dan dalam satu hadis yang banyak ini juga yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, Rasulullah bersabda, mafatihul ghaib khamsun. Kunci ghaib itu ada 5 perkara. Ya lamaha illallah, dan tidak ada siapa yang tahu kecuali Allah. Ma ta'udu arham illallah, dan apa yang berlaku dalam rahim ibu, yang besar ataupun yang gugur, semua diketahui, tidak tahu kecuali Allah. Wa ya'lamu ma fi ghadin illallah. Esok kita nak buat apa, Allah kita tak tahu. Kita merancang, tetapi apa yang kita lakukan sebenarnya kita tak tahu. Wa ya'lamu mata ya'til matar, kita tak tahu bila hujan datang. Ahadun illallah, tidak ada siapa pun yang tahu hujan datang esok atau tidak kecuali Allah. Wala ta'lamu nafsun bi'atin tamut, dan seorang itu tak tahu di mana dia akan mati. Illallah. Wala mata takmasah illallah, tidak tahu siapakah, tidak seorang pun tahu bilakah datangnya hari kiamat. 5 perkara gaib ini tidak diketahui siapa. Saya ada pengalaman, tuan-tuan. Wala ta'lamu nafsun bi'atin tamut, dan kamu tak tahu di manakah kamu mati. Keluarga saya pada tahun 2017, saya dijemput oleh Persatuan Islam Korea untuk sampaikan satu ucapan di Masjid Itaewon. Dan saya pergi bersama dengan keluarga. Tidak sangka sampai saja di Korea, isteri saya meninggal. Dan kita tak tahu di manakah bumi kita. Wala ta'lamu nafsun bi'ardin tamut, dan kita tahu di manakah kita mati. Isteri saya meninggal di Korea, tidak tak sangka. Dan dialah orang Malaysia pertama yang dimakamkan di Korea.
Korea tanah kubur yang sangat terhad, tetapi oleh kerana saya dijemput oleh Persatuan Islam Korea, maka secara penghormatan mereka berikan ruang untuk kemungkinan dimakamkan di Korea. Dan orang lain harus dibawa kembali ke negara masing-masing, tetapi itulah yang berlaku pada saya. Dan inilah benar-benar kita tidak tahu. Bila sampai masanya, jantung kita telah berhenti. Tadi berdenyut, tapi berhenti sekarang. Dan ini gambar sebenarnya kematian. Apabila jantung telah berdenyut, tapi otak kita belum mati. Otak masih hidup. Otak masih lagi hidup, bahkan ketika jantung telah berhenti berdenyut, otak bekerja dengan lebih biasa. Ini dirakamkan oleh doktor. Doktor heran ketika kita hidup, otak kita EEG tak di kepala. Selalunya dia dalam keadaan biasa. Tetapi hampir kematian, selepas jantung telah berhenti, dia bekerja dengan cepat, dengan laju, sangat tinggi, tak pernah berlaku dalam sejarah kita. Dan iqtirab min al-maut hiya ziyadah kahrabiyah fi ad-dima' al-muhtadar. Ketika kita sudah hampir mati, gelombang EEG yang kita letakkan EEG di kepala, letak ECG di sini. ECG sudah berhenti. Tetapi otak belum. Itu sebab dalam pesaka kita mengambil brain death sebagai asas kepada pembagian pesaka. Bila berlaku brain death, maka kematian pun diisytiharkan. Sekadar jantung berhenti berdenyut, belum disahkan kematian kecuali apabila otak sudah tidak ada sebarang kegiatan. Dan apabila otak sudah hilang kegiatan, tidak ada lagi gelombang, maka harta kita yang kita simpan di bank untuk orang lain, bukan untuk kita lagi. Rumah kita untuk orang lain, kenderaan kita untuk orang lain, harta kita semua untuk orang lain. Maka dibagilah mereka paraid, dan kita membawa diri kita hanya amalan yang kita bawa. Tuan-tuan, kenapakah berlaku seperti ini? Jurnal banyak ditulis, kenapakah otak kita berlaku secara maksimum berlaku ini. Dan mereka mengkaji apakah bentuk gelombang ini. Gelombang ini gelombang gamma. Gelombang gamma ini selalunya keluar ketika kita sedar. Ketika kita sedar, gelombang gamma keluar. Maksudnya ketika hampir kita mati, kita sedar. Ketika kita hampir mati, gelombang ini kan kita sedar. Kita tahu kita akan pindah, tetapi masa tidak boleh diundurkan lagi. Inilah pentafsiran Doktor Islam. Mereka mengatakan bahawa gelombang gamma ini ialah gelombang ketika kita sedar. Dan maksudnya ketika hampir kita lucut nafas, roh berpindah, kita sedar. Dan dalam satu hadis Rasulullah mengatakan, inna ruh iza qabida ta'mal basar. Bila roh disentak, dicabut, ta'mal basar, mata akan mengikuti roh kita pergi. Tengok kawan kita mati, mata dia kemana pergi? Terbeliak. Mata terbeliak ke atas, mengikuti roh, kata Rasulullah. Di sini saintifik tidak boleh menjawab lagi, sebab alam di luar alam syahadah, alam yang tidak boleh dijasipakan saintifik lagi. Kenapa mata terbiak? Saintifik tak boleh menjawab lagi. Rasulullah jawab, sebab mata mengikuti roh, badan dan roh berpisah. Persahabatan 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun, sekarang tiba masa berpisah. Dan lihatlah bagaimana perpisahan dua jasad dan roh yang akan berlaku satu masa. Itulah kita panggil kematian. Rupa-rupanya kita mati, tuan-tuan. Masa kita dilahirkan, kita diazan oleh ayah kita, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bimbang kalau bayi ini lupa bahawa bumi ini Allah yang punya. Bimbang-bimbang takut dia lakukan dengan kehendak dia. Bumi ini tidak boleh dilaksanakan ditadbir dengan undang-undang kita sendiri, mesti dengan undang Allah. Sebab Allah yang ciptakan bumi ini. Allah berikan matahari, Allah berikan rezeki, Allah berikan oksigen dan sebagainya. Beritahu dia, jangan lupa bahawa bumi ini Allah yang punya. Dan ketika kita mati, kita disolat. Ketika kita lahir, kita diazan. Ketika kita mati, kita disolat. Maksudnya hidup kita antara azan dan solat. Hidup kita hanya antara azan dan solat. Ini falsafah. Walaupun 80 tahun usianya, 100 tahun, hanya antara azan dan solat. Itu saja. Dan itulah kehidupan kita. Walaupun panjang, tetapi pendek. Oleh sebab itu, tuan-tuan, akhirnya kita akan dibawa oleh kawan kita. Apabila roh telah berpisah dengan jasad, hari itu kawan-kawan baik kita tak bekerja. Dia cuti. Dan dia bawa kita.
khidmat terakhir kawan pada kawan ialah hari kematian kita. Untuk membezakan kawan yang sejati dan kawan yang tidak sejati. Kawan sejati dia akan ikut kita sampai ke kuburan. Di situ kubur sudah sedia. Kawan yang paling rapat dengan kita, 2 orang, 3 orang berada dalam lahat sedang menunggu datang kita. Inilah kawan yang setia. Kawan yang berkawan tanpa perlu balasan. Dia menunggu kita dalam liang lahat dan dia letak perlahan kita. Dan kita berdoa, Allah menjalankan kubri raudhah min riyadil jannah. Ya Allah, jadikan kuburku taman daripada taman surga. Wala tajalhu habratan min habrin nas. Jangan jadilah dia satu lubang daripada lubang neraka. Allahumma amin ya rabbil alamin. Itulah kita doakan supaya kubur kita menjadi taman yang indah, bukan sebagai satu lubang neraka daripada lubang neraka lain. Dan Allah mengatakan dalam surah Al-Quran, a'udzu minasyaitonir rajim, wa anfiqu mimma razaqakum min qabli ayatin ahadun min qabli ayatin hadakum al-maut fa yaqrabila aqatani ila jalin qarib aw sadaqakum min as-salihin. Wa anfiqu mimma razaqakum min qabli ayatin hadakum al-maut fa yaqrabila aqatani ila jalin qarib aw sadaqakum min as-salihin. Dan menafkahlah harta kamu apa yang kami rezeki kepada kamu. Nafkahlah harta yang kami rezeki kepada kamu sebelum datang kematian kepada kamu. Sebelum datang kematian seorang pada kamu. Dan ketika itu dia berkata, Rabbil la akhatani ila ajalin qarib. Ya Allah, lanjutkan sedikit daripada usiaku. Lanjutkan sedikit daripada usia ini. Wa sadaqah wa kum minas salihin. Nescaya aku akan bersedekah banyak-banyak dan aku menjadi orang yang soleh. Allah menceritakan ketika nyawa di sini. Ya Allah, lanjutkan sedikit usiaku untuk aku bersedekah segala-galanya. Sedekah telah berakhir. Nyawa di sini sudah berakhir. Kalau nak sedekah sekarang, bukan tunggu ketika nyawa di akhir. Saya dan tuan-tuan. Dan inilah jadi pesan yang Allah rakamkan dalam Al-Quran. Dan kita akan berakhir. Bila mula berakhir, kaki kita akan memanjang. Perhatikan. Kaki kita yang tegak akan panjang. Dan di sendi-sendi kita kalsium akan berkumpul. Dia keras di situ. Kalau tak betulkan cepat-cepat, dia keras. Lutut juga harus dibetulkan, tangan dan sebagainya. Sebab lepas ini dia akan keras. Selepas beberapa minit dia akan mengecut. Selepas satu saat, kemanakah darah kita pergi? Dan warna kulit kita akan berubah. Yang tegang, kecut, pecah, berubah warna, keluar nanah, hancur, menjadi hitam, datang ulat, makan, habis, tinggal rangka setiap kita. Tinggal rangka. Asalnya handsome, dia jaga muka dia setiap hari ketika, tapi dia lupa jaga kalbu dia. Wanita juga demikian. Dia menjaga kulit dia setiap hari ketika. Rupa-rupanya cantik ini hanyalah setipis kulit bawang. Bila kulit bawang telah kecut, segala kecantikan berakhir. Yang tinggallah penyesalan. Dan tuan-tuan lihat orang mati, ketika kita lahirkan tangan seperti ini. Ini dunia kami yang punya. Tapi bila mati, terbuka lebar. Tanda penyesalan. Yang melakukan dosa dan noda tentu menyesal. Yang beribadah juga menyesal sebab kenapa saya tak buat ibadah lebih banyak supaya dapat tempat lebih tinggi. Semua kita menyesal. Tuan-tuan yang mati, kita akan berakhir. Wajah yang kita jadikan segala-gala kehidupan kita berakhir. Dan wa min warahim barzahun illa yaumi barzun. Dan selepas itu kita akan berada dalam alam barzakh sampai hari berbangkit. Itu kematian. Dan Rasulullah bersabda, "Iza matal insan in qata'anhu amaluhu illa min thalathah." Apabila seorang itu mati, maka terputuslah segala amalannya kecuali 3 perkara. Sebab kita tahu, illa min shadaqatin jariyah, sedekah yang kita lakukan, ataupun ilmu yang dimanfaat dengannya, ataupun anak soleh yang berdoa. Ini perlunya anak soleh, tuan-tuan. Bukan untuk jadi engineer semata-mata, bukan untuk jadi doktor, untuk menjadi peguam, tetapi anak soleh. Kita lupa bahawa matlamat kita bukan dunia semata-mata.
Dan inilah kita inginkan anak yang soleh. Anak 3 orang balik Amerika, kawan saya, ayah meninggal dunia. Kemudian imam tanya kepada waris, anak-anak sila datang ke depan untuk solat jenazah. Si anak masih berlengah di luar, 3-3. Akhirnya kita yang pergi, kita wakil pada imam untuk solat. Anak tak boleh solat jenazah, alangkah malang. Yang berjaya ialah berjaya dalam konteks duniawi semata-mata. Bukan kita menghalang kejayaan duniawi, tapi duniawi dan ukhrawi harus disepadukan. Walau ataupun anak yang soleh yang berdoa padanya, itulah yang tinggal. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi, Rasulullah SAW, la tazur qadaman abdun la tazur qadaman abdun yaumal qiyamah hatta yusalan amrihi bima afnahu. Tidak akan bergerak di akhirat nanti kaki seorang itu kecuali ditanyakan tentang beberapa perkara. Pertama, tentang umurnya, apakah dia lakukan pada umurnya sepanjang dia hidup di atas dunia. Wan amalihi ma fa'ala bih, apakah amalan dia di dunia dulu. Wan malihi min aina iktaba bima anfaqahu, harta yang dapat daripada mana? Dia dapat daripada mana harta dan dia belanja ke mana? Apakah ada riba dalam harta dia yang kita nak bawa ke akhirat ni? Ataupun ada rasuah di dalamnya? Dan akan ditanya harta itu daripada mana dapat, ke manakah dibelanjakan. Wan jasmi fima ablahu, dan daripada badannya yang muda, apakah dia lakukan pada badan ketika dia muda, dan apakah yang Allah berikan pada jisim dia, apakah dia lakukan di jisimnya. Subhanallah, kita ada jawab tuan. Mari kita lihat bagaimanakah orang terdahulu bersedekah dan mewakafkan tanah mereka yang menjadi sumbangan yang berkekalan. Sebagai contoh ialah Sayyidina Osman yang perigi yang masih ada sampai sekarang. Kisahnya panjang. Yang dibeli oleh Sayyidina Osman ialah perigi yang digunakan di Madinah. Perigi ini dipunyai oleh Yahudi. Sayyidina Osman minta untuk membeli separuh daripada perigi itu. Separuh untuk orang Yahudi, separuh lagi dia. Maknanya sehari untuk dia, sehari untuk Sayyidina Osman. Dan dibayarnya sebanyak 12,000 dirham. Dan bila hari yang Sayyidina Osman boleh gunakan perigi untuk masyarakat umum, mereka ramai ambil air pada itu. Pada hari yang hari Yahudi, tak ramai yang pergi ambil. Jadi Yahudi itu rugi. Akhirnya kata Yahudi, ambil, beli semualah. Dan Sayyidina Osman membeli 8,000 dirham lagi tambah, dan seluruh perigi ini didapati untuk Sayyidina Osman dan digunakan untuk seluruh umat Islam. Ini periginya masih ada sekarang. Tuan-tuan yang saya hormati, kita lihat Masjid Al-Azhar ialah mesti wakaf. Diwakaf sejak daripada zaman Fatimiyah. Pada tahun 1970, antara mesti tertua dalam tradisi kita. Dan di sinilah kita lihat bagaimanakah berkembangnya wakaf ini. Alangkah indahnya mereka yang menafkahkan atau mewakafkan pada masa dulu, dan dia bergerak dan dia berjalan sedekahnya sampai hari ini. Alangkah indah. Marilah kita sama-sama bukan dada kita. Apa yang kita lakukan ketika kita hidup ni, carilah sedekah, carilah wakaf walaupun sedikit, tuan-tuan. Ini ialah Masjid Hagia Sophia yang diwakafkan oleh Sultan Al-Fatih kepada umat Islam seluruhnya. Dan ini surat pembelian gereja ini. Gereja ini dibeli selepas kebanyakan padri yang duduk dalam gereja ini selepas pembukaan Istanbul, pembukaan Konstantinopel, mereka meluk Islam beramai-ramai sebab akhlak yang ditunjukkan oleh Islam begitu indah, yang ditunjukkan oleh Sultan Al-Fatih. Sehingga apabila ramai Islam dicadangkan supaya gereja ini dibeli dan tukar masjid, dan disetujui, dan resiknya masih disimpan di sini. Resik pembelian masjid ataupun gereja Hagia Sophia ini dibeli dengan sempurna oleh Sultan Al-Fatih dan ditukar di masjid. Dan hari Jumaat ketika Sultan Al-Fatih membaca khutbah, ini khutbahnya. Dia kata, "Ayushashan qama bi taghyir hadzal waqfiyyah allati khalat Hagia Sophia ila masjid atau qama bi tabdil ihda mawadiha aw raha hatta qama bi ta'diha." Siapa yang bercita-cita untuk menukar status masjid ini yang saya telah wakafkan kepada umat Islam, siapa yang cuba untuk menukarkan statusnya kepada selain pada masjid, maka dia berhak mendapat laknat Allah. Ini di atas secara ringkas maksudnya. Dan aqulu fi hudrikum jami'an innahu yakumin itkaba akbar anwa arham wa tarfa ithman. Dia melakukan dosa yang besar sekiranya dia bercita-cita untuk menukar masjid yang saya beli ini, saya wakafkan ini,
kepada selain pada masjid, dan dalam sejarah dia ditukar menjadi muzium oleh Mustafa Kemal Datuk dan ditukar kembali menjadi masjid oleh Erdogan. Tuan-tuan yang hormati, Osmaniyah menjadikan wakaf sebagai satu budaya. Kebanyakan ketika zaman Osmaniyah, mereka menawarkan kepada ulama kita untuk wakafkan tanah di sekitar Masjid Haram, Masjid Nabawi, dan kebanyakan tanah ini dipunyai oleh orang Melayu. Cukup menarik, tanah-tanah di sekitar Masjid Haram ini dibeli oleh orang Melayu. Sedangkan daripada Aceh, daripada Brunei, daripada Sambas, daripada Sulawesi, daripada tanah Melayu, Kelantan, banyak tanah wakaf sekarang telah dibinakan masjid-masjid yang tinggi. Banyak. Apakah mereka menukar dengan tempat lain atau tidak, saya tak pasti. Tetapi itulah yang dilakukan oleh ulama kita. Wakaf tanah adalah satu perkara yang cukup baik dalam Islam. Dan Rasulullah bersabda, "Ma naqasat sedekah mimman," dan tidak akan kurang harta kita dengan sedekah. Harta yang kita sedekah tak akan kurang. Kita lihat, kita bagi duit, kita akan berkurangan. Tapi Rasulullah jamin, harta kita tidak akan berkurang, tetapi bertambah. Seperti pokok rambutan yang kita pangkas, tidak akan mengurangkan buah terdepan. Bahkan dia keluar tunas baru dan berbuah 2 kali ganda daripada terlepas tahun-tahun ini. Berbuah terdepan 2 kali ganda sekiranya kita pangkas. Pangkas itu seolah kita keluarkan zakat. Itulah bagaimanakah falsafah kitab Islam yang cukup indah. Kita lihat masjid-masjid yang dibina oleh orang terdahulu, masih digunakan sekarang. Masjid Kapal Laut yang masih terdiri sampai sekarang. Masjid Demak yang dibina dalam acuan yang sama. Cuba tengok bentuk masjid Demak dengan masjid Kapal Laut sama saja, sebab Wali Songo yang sama yang membinanya. Kemudian kita lihat masjid di Teluk Manuk yang diwakafkan oleh orang terdahulu, masih kita gunakan sampai sekarang. Dan ini di Singapura, Masjid Umar Kapur Melaka di Singapura diwakafkan sampai sekarang masih digunakan. Dan tuan-tuan yang hormati, kita lihat negara kita satu masa dulu cukup banyak tanah wakaf. Tetapi apakah pengendaliannya atau pengurusannya lengkap? Sebab ada cukup banyak 11,000 hektar dikatakan tanah wakaf di kawasan ini, di negara kita. Tetapi apakah diurus dengan sempurna atau tidak? Dan inilah cabaran yang cukup penting, sebab mereka yang wakaf ini memerlukan mengharapkan pahala, sebab mereka sudah berada di alam barzakh sekarang. Dalam satu hadis lain, Rasulullah bersabda, ditanya oleh seorang lelaki, ditanya Rasulullah, apakah sedekah yang paling baik, yang paling agung? Kata Rasulullah, anta sadaqah wa anta sahih syahih. Kamu bersedekah ketika kamu sehat, kamu masih tamak untuk jadi kaya. Kamu ingin jadi kaya, kamu masih sehat, dan masih itu sedekah yang paling baik. Ketika sudah tua, sudah pencit, sedekah tidak sebaik masa muda. Dan janganlah, Rasulullah kata, tunggu sampai nyawa sampai dihalkum. Qul talifulan kadzalifulan kadzalika illa waqad kana lifulan. Dan kamu pun bila nyawa berada di sini, kamu kata harta ini akan bagi pada orang ini, bagi pada ini. Tapi kata Rasulullah, ketika nyawa sudah putus, harta itu terputus dan jadi pesaka orang lain. Kalau nak bagi sedekah sekarang, akhir sekali saya ingin berceritakan kisah ini. Berkali saya cerita satu tempat lain sebelum ini. Kisah seorang kaya yang pemurah, yang banyak wakafkan tanahnya. Namanya Syekh Sulaiman Ar-Rajahi. Orang Islam yang paling kaya, orang bukan raja. Yang paling kaya ialah orang ini, Sulaiman Ar-Rajahi. Dia ada bank Ar-Rajahi. Bank Ar-Rajahi, dan juga ada asalnya dia seorang miskin. Dia hanya tinggal di kawasan pedalaman, ada beberapa ekor unta, dan tugas dia adalah membawa jemaah untuk menunaikan haji, dan dia memberikan isyarat dia membawa barang supaya selamat sampai ke Mekah, dan itulah tugas dia yang belum mudah. Sekarang dia sudah ada Ar-Rajahi Bank seluruh dunia. Dan dia juga mempunyai satu lagi ladang yang besar di Tabuk yang bernama Tabuk Ziraiyah. Ziraiyah ataupun Telco disebut ini ialah syarikat Tabuk li Tamniyatil Ziraiyah. Syarikat yang dipunyai oleh syarikat Sulaiman Ar-Rajahi. Orang yang paling kaya, tuan-tuan. Orang Islam paling kaya ialah orang ini. Kita tak pernah isytiharkan dia orang kaya. Dia ada bank, dia ada ladang berjuta hektar. Dan dia menjadi orang yang paling kaya, orang yang paling pemurah. Dia tanam dengan berbagai-bagai buah di Tabuk, termasuklah buah tin, termasuklah ladang yang luas, termasuklah buah anggur yang sangat manis yang dijual di Mekah, di Madinah ini daripada ladang Syekh Sulaiman Ar-Rajahi di Tabuk. Tapi tidak diberitahu pada kita, sebab tidak menguntungkan CNN untuk buat satu rancangan tentang bagaimanakah
bumi Arab telah bertukar menjadi bumi hijau sebagaimana yang disebut oleh Rasulullah dalam hadis yang mulia. Dan Rasulullah bersabda, yushik ya Mu'az intalat bika hayatun antara ma hahuna qad mulajinanan. Wahai Mu'az, ketika Rasulullah berada di Tabuk, wahai Mu'az, sekiranya usia anda panjang di sini tempat saya berdiri ini akan penuh dengan kebun buah-buahan, akan penuh dengan kebun-buahan. Sekarang telah direalisasikan apabila kita lihat akhir ini di Tabuk telah turun hujan dengan lebat, turun salji dengan lebatnya, maka Tabuk bertukar menjadi kawasan yang sangat subur. Tengok tanaman ditanamkan di Tabuk, dan buah anggur yang sangat-sangat manis, dan berbagai-bagai Tabuk Agricultural Development Corporation. Inilah dipanggil TEDCO dalam bahasa Inggeris, yang menyediakan kebun buahan yang besar di Saudi. Juga menanam gandum. Tengok tangkai gandum yang dihasilkan di Tabuk lebih panjang daripada mereka. Dan inilah tempat yang sekarang padang pasir berubah menjadi tanam pertanian. Dan ditanam dengan buah tin, buah zaitun. Dan inilah bandar Tabuk sekarang. Ketika Rasulullah berada di sini, Tabuk ialah kawasan yang gersang, kering kontang. Tetapi Rasulullah bersabda, lan takun hatta ta'ul ardul arabi murja wa anhara, tidak berlaku hari kiamat sehingga bumi Arab sekali lagi akan menjadi hijau dan penuh dengan anak sungai. Dan sekarang kita saksikan ini. Ini bandar Tabuk. Bandar Tabuk menjadi hijau. Daripada udara kita lihat hijau yang asalnya kering kontang. Dan kita yang saksikan mukjizat Rasulullah ini. Bulan terbelah kita tak saksikan. Para sahabat yang saksikan. Tetapi hadis yang mengatakan Tabuk akan kembali menjadi tanah yang hijau dan penuh dengan sungai, kita yang saksikan. Dan ini bandar Tabuk. Bandar Tabuk ini telah ada universiti kawan kita yang dipinjam untuk jadi pensyarah secara ramai. Utamanya IT, sebab mereka tidak cukup tak ada pengajar, kawan-kawan kita pergi dan menjadi pensyarah di sana. Dan inilah bandar Tabuk yang telah bertukar menjadi kota metropolitan daripada kawasan yang kering kontang, sekarang sudah menjadi kota yang hijau. Dan ini dia Sulaiman Arjahi. Ini gambar ketika dia diinterview oleh sebuah televisyen. Harta yang banyak dia telah sedekahkan. Dia sedekahkan, dia wakafkan untuk Islam. Segala kekayaan ini bukan untuk saya. Saya buat ini untuk Islam. Dan kebahagiaan saya bila saya tidak ada wang sedikit pun. Kebahagiaan saya apabila saya berkhidmat kepada Islam. Saya wakafkan seluruh harta ini kepada Islam. Tuan-tuan, apakah kita temui zaman moden ini? Ketika zaman Rasulullah kita lihat Sayyidina Uthman. Tetapi zaman moden ini sukar untuk kita lihat seorang yang lebih pemurah daripada ini. Dan dia kata, sekarang saya tidak ada wang satu ringgit pun. Tak ada satu rial pun. Sekarang saya bahagia sebab saya telah berkhidmat pada masyarakat. Dan saya serahkan bank Ar-Rajhi kepada orang lain. Dan saya serahkan kepada orang lain bank Ar-Rajhi. Dan di bank Ar-Rajhi, tuan-tuan, ketika tengah hari tidak boleh pasang lampu. Macam bank kita Malaysia. Dia kena buka tingkap dan gunakan cahaya Allah, kata Ar-Rajhi. Jangan guna lampu ketika tengah hari. Kita tidak bersyukur dengan nikmat Allah, kata Ar-Rajhi. Dan sekarang dia serahkan segala-galanya kepada orang lain dan dia bahagia. Dan dia kembali kepada, dia kata, cita-cita saya lah untuk saya kembali semula ke kampung halaman saya, iaitu pada pasir, dan saya bersujud di atas pasir tanpa sejadah. Kebahagiaan saya bersujud di atas pasir tanpa sejadah. Itu kebahagiaan saya. Tuan-tuan, kita sangka harta yang banyak kebahagiaan, tetapi Sulaiman Ar-Rajhi mengatakan, kebahagiaan saya adalah apabila saya tidak memiliki apa harta, yang saya milik adalah Allah dan Rasulnya. Itulah kata-katanya. Dan dia membina masjid-masjid yang banyak, universiti-universiti, dan biaswa-biaswa kepada seluruh umat Islam. Barangkali kita juga boleh mendapatkan biaswa daripada Ar-Rajhi. Wakaf Masjid Ash-Shah Ar-Rajhi di Makkah. Antara masjid yang terbesar di Saudi ialah masjid yang dibina oleh Ar-Rajhi. Dan inilah wakafnya untuk akan datang, untuk di akhirat nanti. Dan dia juga membina ini Masjid Ar-Rajhi di Mekah. Jadi bina saya tak pasti kawasan mana di kawasan Mekah. Dan Rasulullah bersabda, khairun nas anfa'uhum linnas. Manusia terbaik ialah manusia yang paling bermanfaat pada manusia lain. Manusia terbaik, khairun nas anfa'uhum linnas. Mereka yang paling bermanfaat pada manusia lain. Manusia yang paling baik ialah yang paling banyak guna kepada orang lain. Tuan-tuan, a'udzu minasyaitonir rajim. Wassalam ala min rabbikum wa jannatin ardhas samawati wa jannatin muttaqin alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kaazimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Sadaqallahul azim.
Dan segeralah kepada ampunan Allah Tuhan kamu dan surga yang lebarnya seluas bumi dan langit. Untuk mutakin yang Allah sediakan untuk orang yang bertakwa. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra, dan mereka yang menafkahkan harta mereka ketika mereka senang, ketika mereka susah. Wal qazimin al-ghaiz, dan menahan rasa marah. Wal afina nas, dan berikan kemaafan kepada manusia. Wallahu yuhibbul muhsinin, dan Allah cinta orang yang berbuat baik. Dan itulah Tuhan kematian, dan marilah kita sama-sama ambil sempena ini. Dan saya lanjutkan daripada khutbah Jumaat. Sekalaulah saya tersilap di mana-mana, mohon maaf, dan itulah yang saya ingin sampaikan untuk saya dan tuan sekali. Dan saya sudahi dengan wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.